Jangi, Joku, Andrea, ikay gajating api hundun nulo. Kuda kala api kino at tema gamit. Wait a minute! Who are you? Abe langkay pradan prasno meka to mevila ke la hang napi ta hiten wani. Mahatte kanti ante muto dagaran ni pilingi kapte. Na tamono meka kendi. Eko mantu kudla kuda kan. Eki ane kuda pila ante YouTubers la wala kuda pila to pilingi kapte. Bikuno la salli hambakar na wasta api dekala dimba. Eki ane nikada awashe kaholo koi samharla ante. ज्ञानुलामेके अंग पसंग पामनाई यालावा ऑब्जेक्टिव वेगा कहती है एक ऐसा यालावा लेकिन को बहाने क्या कहते भी खोलना ला यूट्यूब देखे समारा कहती है अभी देखो मैं तक आले एक बोलू मैं क्या ना नारक प्रतिरूप ला बाद दिलो ये तो कुछ ऐसे टम्बर मैं कोविड काले मैं जंगी नेतां मैं अभी किनो जोका के लगी नो नेतां अंडरवेयर के लगी नो पैंटीस के लगी नो मैं वधु प्रधान प्रश्न के लापी आन लोडे मामे अभी ग्रामीय भाषा में खता करे जोका नेतां जंगी नेतां पैंटी मैं कुमन आकार के खता करा मैं किधी खता आवेदन मैं य Ikan, api ada yang aduba, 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 adubu ayat lagi. Anit dekah handu kian kahre, tau ni? Api rata ada yang adub net dekah kian kahre. Ekstrem langkah prosesu mewah dekah buat. Langkah api darin tertawa ready, dupat kamu ready, poverty ready, mandap posisi tapat dia nuwa. Ila kita batu korai ingat tama, ila kita dupat tulis untuk handu dah, adub dah si neti proses dia nuwa. Mew proses gunak mewah dekah ini. Ila kita mule arbu dekah langkah ada yang nuwa. Eka api peni ya nuwa dekah. Ilang na gas samband na proseso tino, sigil samband na proseso tino, ekay ka proseso ng ekay ka video, ekay ka villa tino. Dana pating yawa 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 ka tukar ngayon, lupa tukar no di na wasta tino. Niyo ko proseso tino, ni proseso tino asli, ni proseso proseso na friends kila hang di tino. Kung ano mo ka dito ni, ni yata yung proseso proseso na, yata yung proseso proseso na wicca samaji ka tumama pa jiwa tino, ane ka proseso. Oh, Colombia ka devana video, kabiya kuti kang may yata yung bilo ba de hamday mo linka tayo bilo na loko ba tawag na kala. Ang yung payro di ba ni sa ang yung tolpe di rato niya, na manang yung Sungguh rahat mengenai ni nara kan objectify kalau tu main balan apa tengah. Ia tu ukuran dia kalau ni, ni jadian tu mana ni kali ni tu jangan tu perasa tu. Itu mana godak bohong yang ni corona saman ni kat tau. Biar perasa apa dia hilang tu. Abang perasa perasa tu my friends. Perdana perasa yang apa kalau? Ia kuda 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 perasa ni. Ia logo kerana. Ia langka tu. Hamilan tu friends kuda perasa kuda biar dia kena. Ia logo kerana logo perasa kuda kerana kuda ya kerana logo kerana logo kuda kerana. Ane eh macam sounds ketiga tu mana? Eh ina mangga perasa budi macam tu hilang. Sebenarnya, ni madde mana pun mungkin sebenarnya. Ani ni, jaga dengan saman tu. Beri kata kata mana awasnya ni. Ani kalau api ini mana, sedaya jaga saman tu. Ini mana kata kata ni ni mewah. Ini orang pun ada. Bonsai itu ada. Ia balon. Kami sakit mana bila langkah mangkitan ni, langkah hatari ni istana ni. Paling istana ni tawa. Jangan tahu. Apa nak berpakar kali ini? Pemain apa jenis yang ada? Ini Google lagi. Seksi ala search kalau langkah paling istana ni. Ini kerja mesti kita sahaja beritia seperti nafi, lalu kita boleh lagi katakan kata-kata itu orang itu kaya tahu. Ikan bikun lagi dengan jantinya api. Ikan parah, ikan dia apa nama tu? Ini dia alu ini apa? Seni perasa sama dia apa? Dia nak katakan dia ikan lugu mana apa? Dia kalah. Ikan dia ni rasa sama dia kaki orang nak katakan dia ikan lugu duduk pun. Ikan dia friends. Mereka main game ni sama dengan awal tu. Mereka logo proses perikatan ni mereka pulua. Apilan ni he, nama sama dengan awal tu. Terus, anu ni proses yang langka ni. Nen, itu tu boleh tak? Jadi kalau kan, anu pulau sahaja dia kapi rakyat dia ni. Ani kau kandai ke logo proses yang pelak? Nen, kau kandai ke lagi? Kian nama ini kerana kerana kita tidak pelak. Nen, kau kandai ke lagi? Siksa ni abinya kita tidak perlu tu pelak. Nen, ini siksa ni abinya sehari tu. Samaan ini tu mana kerana ini? Yang ni anu ni, anu ni kalau kita ugosan kerana kita memang fresh. Apa kerana ini? Siksa ni abinya sehari tu. Manusia samaan yang kita ini. Ekinna anda biaya kita kan? Apatah, anda kan tahu bodak yang ada ini. Ini anda kan mukia, mana ada video ini? Kami tidak sila. Ekinna bumi studi, jaya.